Okay, hari ini saya akan ajar anda bagaimana untuk membuat extension sendiri DIY dengan menggunakan plug dan juga casing serta kabel dan juga kepala plug. Okay, untuk permulaan kita perlulah tahu tentang bagaimana pemasangan plug ni. Saya akan tunjukkan. Kalau kita tengok di dalam ni, dalam ni pemasangannya ialah berikut. Okey, apa yang anda lihat di sini ialah tiga color, tiga warna yang ada dalam plug, iaitu satu warna hijau ini ialah wire bumi atau earth, warna biru ni ialah wire live, ialah wire neutral, warna biru ialah wire neutral, dan juga warna coklat inilah wire live. Kalau kita perhatikan, wire live dia ada fuse untuk tujuan keselamatan. Dan pemasangannya ialah seperti berikut. Dan kita boleh tutup. Dan inilah untuk skru di bawah ni, ialah untuk mengetatkan wire ataupun wire ni supaya dia tidak tercabut. Okey. Dan seterusnya apa yang kita perlu buat ialah casing. Inilah untuk casing 3 geng, dan kita akan masukkan kabel hujung dia, potong seperti berikut. Okey, dan masukkan di ruang belah hujung ni terdapat lubang, and then tarik dia sehingga agak selesa, dan lock dia begini supaya dia takkan terkeluar. Okay, so kita akan membuat pendawaian. Okay, apa yang kita tengok di sini, inilah soket baru. Ya, pastikan soket anda yang beli itu mempunyai lambang SIRIM, iaitu telah disahkan dan selamat. Dan di belakang ni, apa yang dah dilihat ialah L. Inilah untuk L, ialah live, live wire. Ini untuk kemasukan earth atau wire bumi. Yang ni ialah kemasukan neutral. Dia ada lambang N di sini, ya. Okay, so kita perlu potong kabel. Dan kita perlu juga wire lain untuk buat penyambungan. Ya. Yeah. Okey, kita kena potong keseluruhan wire ni. Okay. Dan kita perlu sambungkan dia. Okay. Kita ambil wire hijau, kita perlu buat penyambungan dengan color yang sama, ya. Color yang sama. Okey. Ini coklat untuk live. Biru untuk neutral. Biru untuk neutral. Sambungkan begini. Ini hijau untuk earth.
The earth. Okay. Okay, so kita boleh memasang penyambungan plug yang pertama. Okay, kita mulakan dengan color biru, iaitu biru ialah neutral. Kita masukkan di sini neutral. Then okay, neutral dia ada lambang N di sini. And then kita ambil wire earth. Earth dia ada lambang E. Lambang E dan masukkan. Dan juga inilah wire live, ada lambang L di sini, L. So kita akan masukkan. Okay, kita dah membuat penyambungan pertama dan kita boleh masukkan skru. Langkah keselamatan, kita hendaklah menutup semasa penyambungan ni, plug ini tidak disambung ke main switch ataupun plug litar di rumah. Okey, seterusnya kita perlukan lagi wire untuk penyambungan kedua. Okay, coklat ialah wire live. Dan biru ialah wire neutral. And then hijau ialah wire bumi atau earth, Okay, kita dah boleh buat penyambungan kedua. Hijau masukkan di E atau earth. Biru ialah neutral. Okay, then hijau ialah wire live.
Okey. Dan okey, kita boleh memasang plug ni. Okey. Okay. Dan penyambungan terakhir. Okay. Dan okay, kita masukkan wire bumi warna hijau. Dan wire biru, wire neutral. Okay. Dan coklat untuk live. Okay. Dan seterusnya check okay, dan pemasangan skru kita akan test sebentar lagi. Okay, so apa yang kita ada ialah satu extension plug yang boleh dibawa ke mana-mana. Okay, so kita akan test. Saya ada lampu di sini. Kita akan test satu persatu. Okey, berjaya. Plug kedua. Berjaya. Dan juga plug yang ketiga. Okey.